重望。我知道你可以看到灵魂，阿文，有看到爸爸吗？真的没有办法了吗？要看灵魂也是要讲缘分的、啊、阿文能帮助灵魂和活着的人化解遗憾吗？最难过的是我要看着这些还活着的人因为这场意外继续受罪。我不应该叫你们来陪我找爸。我发生什么事？我要怎么办？你们在哪里啊？小妹，一二三四五六七，我的朋友在哪里？第二季星期五晚 ，Astro AEC 你也可 On Demand 点播。倒赤光，快如闪电。My name is Barry Allen. I am the Flash, who apparently is in trouble. 超越光速，穿梭不同空间，维持正义。I've spent my entire life protecting this world. The Flash.随时随地在 UltraBox 及 Astro Go App 点播所有剧集，崭新 Astro 更胜以往。Malaysia Madani adalah panduan, ikhtiar holistik dan dasar pentadbiran yang berteraskan kasih sayang. Ia bertunjangkan sikap saling menghormati, meraikan kepelbagaian dan pendapat. Lima jari dengan jalur merah putih merupakan simbol rukun negara.Bulan sabit melambangkan Islam sebagai agama persekutuan. Bintang berpucuk 14 menandakan perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Bulatan biru menzahirkan kebulatan muafakat dan perpaduan rakyat. Warna biru bermaksud kesatuan nasional, keterangkuman dan persaudaraan. Kuning, nilai tradisi, kebudayaan dan kearifan tempatan. Merah, keberanian, jati diri dan keazaman. Putih,keluhuran budi, kesucian hati dan hasrat murni. Ready to cheer for both these players. Here we go. US Open Championship. A little bit surprised from that far back.That was a series of anxious shots from Astro. So good from Shantek. When he gets up off the ground, he'll be the number one player in the world. The U.S. Open, live on Spo TV. 这群守护者是为国家鞠躬尽瘁的小人物。做慈善呢，并不是说我伟大。当国家、人民面临危难时刻。他们挺身而出，用身体力行来守护国家。We as Malaysians, we need to take care of each other. 守护者，星期日晚九点 ，Astro AEC 及 Astro Go Demi Negaraku。准备开工啊！超强阵容提供宾至如归的服务。赶快打扫好，客人来了，真的假的？克服种种困难和挑战。Get out my kitchen！ 哇，上菜了！陈浩森，超多鸡毛的。华丽大咖打造的民宿会带来何等惊喜？欢迎光临！光开门就很忙了。星期日晚八点 ，Astro 全家，你也可以 On Demand 点播。终点站无法期待，当我发现花